Jangan ada sebarang usaha melindungi mana-mana pihak termasuk orang kenamaan yang terlibat dengan isu kartel daging haram. Perkara itu disuarakan pergerakan pemuda UMNO yang mendesak pihak berkuasa menjalankan siasatan secara telus bagi mengembalikan keyakinan umat Islam terhadap keabsahan status halal daging import. Ketuanya Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki menerusi satu hantaran di laman Facebook berkata, sebagaimana enam saranan awal dikemuka pemuda UMNO, kerajaan wajar mendedahkan segera nama-nama syarikat yang terbabit dalam kartel penyeludupan dan pengedaran daging import haram berkenaan. Semalam, pemuda UMNO mengemukakan enam saranan untuk menangani isu berkenaan termasuk penubuhan pasukan khas menyiasat kes berkenaan. Katanya kerajaan wajar menyegerakan penubuhan pasukan khas berhubung isu itu bagi menyiasat kemungkinan berlaku penyelewengan dan rasuah. Pasukan khas itu perlu membabitkan pelbagai agensi kawal selia dan penguatkuasaan industri halal termasuk polis dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Selain itu, pemuda UMNO juga mahu bekalan daging yang telah memasuki pasaran sepanjang tempoh 2 minggu lalu ditarik balik bagi mengelak ia dijual kepada pengguna dan pengusaha makanan. Bila kerajaan memperketatkan pengeluaran sijil permit import syarikat terhadap produk berasaskan makanan yang diimport dari luar negara bagi mengekang kemasukan produk yang diragui status halal ke negara ini, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan akan bekerjasama dengan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dalam memastikan setiap produk makanan yang dibawa masuk menepati piawaian serta syarat yang ditetapkan. Pihak kementerian sebenarnya memberikan satu garis panduan yang cukup ketat untuk mendapatkan sijil import, import permit, permit import. Lain daripada kita mendapat bahan-bahan ataupun produk-produk daripada luar negara yang telah diperiksa, yang telah disahkan. Bukan sahaja daripada DBS ataupun daripada veterina, bahkan daripada pihak JAKIM dan pihak berkuasa bagi menentukan halal, kehalalan semua produk-produk yang diimport masuk. Kemasukan daging sejuk beku import yang diragui status halalnya ke Malaysia adalah satu isu besar yang sedang ditangani oleh pihak berkuasa agama bersama beberapa agensi di bawah kementerian. Justru pihak kementerian tidak akan berkompromi dengan mana-mana pihak yang menjadi dalang kepada kemasukan daging import berkenaan. Beliau merasmikan kempen promosi perniagaan kecil tempatan negeri Melaka di Bandar Hilir. Baru-baru ini, Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Ronald Kiandi menegaskan kementerian itu tidak teragak-agak menggantung pemberian AP kepada pihak yang terbabit dengan kartel daging halal palsu.